Pendek ceritanya, dalam kehidupan saya dah lalui, Allah Ta'ala dah bagi saya rasa lah, daripada semewah-mewahnya sehinggalah ke sesusah-susahnya. Dan pada ketika itu saya juga merasakan kehidupan saya tiada ketenangan. Setiap hari ada saja benda yang tak baik berlaku pada diri saya. Kalau tak dari segi kesihatan, ada sajalah benda-benda yang tak eloklah di rumah tu, yang pecah, yang rosak, ada saja yang membuatkan Allah nak bagi saya rasakan yang segala benda yang diberikan pada kita tu bukan milik kita, dan dia bagi, dia ambil, dia bagi, dia ambil. Dan bagi saya itu satu cara Allah tarbiyah secara langsung betapa besarnya kekuasaan dia. Allah dia boleh bagi, dia boleh ambil dalam sekelip mata. Dan pada akhirnya saya habis segala apa yang saya sayangi, Allah ambil. Dan saya cakap dengan Allah, kata, kau dah ambil dah, kau dah tunjukkan kekuasaanmu padaku ya Allah. Dan aku tahu sekarang yang segala-gala apa yang kau bagi pada aku adalah atas ihsanmu. Dan aku sebenarnya seorang hamba yang tak ada apa sebenarnya, dan betul-betul aku serahkan diri aku semula padamu ya Allah. Dan anak-anakku cuma satu je, jangan kau ambil anak-anak aku. Dan aku akan jaga amanah aku sebagai seorang ibu untuk mendidik anak-anak ini. Jadi daripada itu saya mula berubah. Saya cuba melakukan yang wajib dulu. Dan mula saya mengambil keputusan untuk bertudung. Dan saya rasakan semenjak daripada itu, iaitu dah hampir 6 tahun sebelum yang lepas, saya merasakan kehidupan saya bertukar 360 darjah. Saya rasa, ya Allah, kenapalah aku tak buat perkara ni dulu lagi. Kerana seperti segala-galanya, macam orang putih kata, fall in place. Walaupun tak bermakna hidup saya tak ada bermasalah, tak ada perkara-perkara yang tidak baik yang berlaku, tapi cara saya, kekuatan yang Allah beri pada saya untuk menghadapi dugaan-dugaan itu sangat berbeza daripada dulu. Kalau dulu kita tak ada pegangan, ataupun kita merasakan diri kita tak boleh buat apa-apa. Tapi bila kita ada pegangan dan kita tahu segala-galanya datang pada Allah, dan baik atau buruk kita reda, ia memberikan satu kekuatan dan satu ketenangan yang saya tak dapat sebenarnya ceritakan dengan kata-kata. Dan bagi saya, amanah Allah sebagai seorang ibu tu saya cuba jaga sebaik-baiknya. Dan sejak kebelakangan ni, bila penghijrahan saya tu dah mula stable lah, dari diri saya, daripada amalan saya, daripada anak-anak saya. Dan saya mula berfikir di bahagian luaran saya. Kalau dulu saya cuba kawal kelakuan saya, amalan saya, anak-anak saya, sekarang saya terpaksa melihat apa yang berada di luar. Dan apa yang saya lihat, apa yang berada di luar sangat mengerikan saya. Kerana kita boleh didik anak-anak kita dengan baik di rumah, tapi tanpa sokongan di sekeliling, dari segi komuniti masyarakat kita, daripada segi perlakuan kita dengan orang lain. Dan kita hidup dalam Islam adalah hidup yang berjemaah. Jadi kalau kita tak boleh hidup dalam rumah saja, kita kena keluar mencari rezeki, dan kita kena sentiasa bertemu dengan orang lain. Dan tapi bila kehidupan kita dipenuhi dengan berbagai-bagai perkara yang tidak baik, berbagai kemungkaran,
saya jadi takut, kerana saya takut yang ini akan memberikan mesej pada anak-anak saya yang kemungkaran itu adalah perkara yang benar, perkara yang okey mama, yang benda ni ala semua orang buat. Jadi semua orang buat, kalau semua orang buat benda yang tak baik, dia menjadi betul. Itu yang saya takut, ya, akan mendatangkan mesej pada anak-anak saya, kerana anak-anak kita seperti sponge, ya. Seperti sponge ni dia akan menyerap apa yang di luar. Dan walaupun kita beri mereka didikan agama, tapi di luar tu berbagai jenis dugaan yang boleh, sedangkan kita sebagai orang dewasa pun selalu kalah dengan dugaan-dugaan ini. Ini kanlah anak-anak kita yang muda ni. Jadi kita perlu mencari jalan, mencari orang yang boleh memberikan support, ya, menjaga, supaya yang paling penting menjaga akidah anak-anak kita. Dan kita hidup bermasyarakat, kita kena balik seperti dahulu. Kita kena tengok anak-anak jiran bagaimana. Kalau anak-anak jiran buat perkara yang tak betul, kita jangan tutup sebelah mata, tu rasa engkau lah. Kita kena ambil satu tindakan. Paling-paling lemah iman kita bila bertentang dengan kemungkaran ialah dengan membencinya, kan? Kalau kita lebih kuat iman kita, kita mengambil tindakan dan bersuara. Dan bagi saya tak boleh lagi lihat apa yang berlaku di keliling saya tanpa bersuara. Walaupun mungkin akan mendatangkan perkara-perkara yang negatif pada saya tak tahu. Tapi saya rasa rezeki itu, dan saya melalui pengalaman saya, rezeki itu di tangan Allah. Ya Allah yang memberikan kita rezeki dan bukan manusia. Jadi saya rasa terpanggil untuk, bila saya melelapkan mata saya meninggalkan anak saya nanti, saya inginkan anak-anak saya berada dalam sebuah negara yang di mana orang-orang yang diberi mandat untuk menjaga akidah anak-anak saya, hak anak-anak saya, dan dengan kita terpaksa berfikir. Kita tak boleh lagi duduk diam. Kita terutama sebagai seorang wanita, seorang ibu, kadang-kadang kita terlalu sibuk nak membesarkan anak. Tapi sekarang kita dah tak boleh lagi berfikir secara internal, kita kena berfikir secara eksternal. Kerana dugaan yang di dalam rumah, di luar rumah tu lebih besar sebenarnya. Dan kita mesti siapkan anak-anak kita untuk berhadapan dengan apa yang berada di luar. Dan kita juga mesti bertindak memantau apa yang berlaku di luar. Kerana dah tak mencukupi untuk kita mendidik anak kita di dalam rumah saja. Kita kena bertindak. Dan saya rasa bagi saya senang saja. Sebagai seorang ibu, saya ingin tinggalkan anak-anak saya dengan pemerintah yang saya tahu akan menjaga akidah anak saya, menjaga hak anak saya sebagai seorang Islam, seorang Melayu. Dan isterinya juga menjadi seorang ikon, seorang role model kepada orang seperti saya, muslimah. Jadi supaya dijadikan contoh kepada kita. Dan saya rasa insya-Allah apabila kita mempunyai orang pemerintah, orang yang diberi kuasa untuk menjalankan amanah untuk memerintah negara kita, yang berlandaskan Al-Quran dan Sunnah, saya rasa kita semua akan selamat. Dan saya rasa orang yang berbangsa asing pun sepatutnya akan merasa selamat. Kerana kalau kita lihat contoh Rasulullah SAW, bagaimana akhlak Rasulullah dengan orang-orang yang berbangsa asing, pada wanita Yahudi yang selalu memakai hamun, dia tetap berbaik sangka kepada orang-orang begini. Jadi itu harapan saya, yang kita berada di dalam golongan orang yang mengetahui dan mengamalkan Al-Quran dan Sunnah sebagai orang pangkal kita, pemerintah kita. InsyaAllah kalau sama-sama kita lakukan tanggungjawab kita.
pihak Mediapass melancarkan e-paper, merupakan satu program baru dalam Mediapass asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.